Salam sejahtera, kembali kita semula ke Otak MLM anda. Tutorial kita pada kali ini adalah bagaimana anda boleh menciplak dua lagi website, iaitu website ucapan tahniah dan website Otak MLM anda untuk menjadi milik anda. Pertama sekali, anda perlu buka dua lagi website, iaitu tutorialgdi.ws/tahniah.html, dan satu lagi anda boleh juga buka window www.tutorialgdi.ws/automlmanda.html. Pastikan yang mana huruf kecil dan huruf besar, ya, sebab kalau anda tersalah huruf kecil dan huruf besar, anda tak boleh buka file tersebut. So, ini dua lagi page yang perlu anda miliki, iaitu ucapan tahniah dan auto MLM anda. Selepas anda membuka kedua-dua window tersebut, sini saya dah buka, yang ini adalah tutorialgdi.ws tahniah.html. Apa yang perlu anda lakukan adalah perkara yang sama, klik sebelah kanan view page source. Apabila ia keluar, klik sebelah kanan select all, right click lagi sekali, copy, dan anda boleh tutup. Pergi ke end view, dan apabila anda pergi ke end view, anda buka lagi satu file di atas ini, klik new, dan apabila keluar untitled, iaitu page new yang kedua, anda boleh klik di source ini, padam semua sekali, lakukan perkara yang sama seperti yang mula-mula tadi. Untuk file index, klik delete semua dan paste, dan anda boleh lihat di normal di sini. Okey. Dan file ucapan tahniah telah pun disiapkan. Okey. Dan di sini anda perlu ubah link yang ada di bawah ini. Untuk anda melihat link apa yang terdapat di sini, klik di sini, double click dua kali, anda akan lihat yang ini akan keluar. Okey. Tukarkan link yang ada di sini kepada link anda. Anda akan lihat di sini ada perkataan tutorialgdi.ws ini. Anda biarkan sama, tetapi tutorial ini, tutorialgdi ini, anda tukarkan kepada website anda. Website anda mungkin namanya lain, tapi di sini saya letakkan nama website anda, dan biarkan selebihnya .ws/automlmanda.html. Tukarkan di sini sahaja. Jadi apabila pelawat datang ke website anda, apabila mereka klik di sini, mereka akan dibawa ke website automlm anda. Jadi ini sahaja satu link yang perlu anda tukarkan di page tahniah, dan selepas itu anda savekan. Bila anda savekan di dalam folder yang sama tadi dengan index, tajuk di sini tukarkan semua sekali kepada tahniah. Itu sahaja. Jangan ada penambahan, tulis dengan huruf kecil dan savekan. Dan yang ketiga, page yang ketiga adalah page auto MLM anda. Anda pergi ke page auto MLM anda. Di sini lakukan perkara yang sama, klik sebelah kanan view page source,
right click, select all, right click, copy. Anda boleh tutup di sini, pergi kepada end view, buka new file. Ada end title lagi di sini, pergi kepada source, padam semua sekali, klik belah kanan, paste, dan terdapat klik di normal, dan sekarang anda sudah memiliki page auto MLM anda untuk website anda kemudian. Jadi apa yang perlu anda lakukan, save file auto MLM anda ini, okay. Dan type file dengan file yang sama, a auto MLM anda, itu sahaja. Okey, apa yang anda perlu tulis, saya ulang di sini, a auto MLM anda, type sebegini. Di dalam ruangan ini tidak ada extension dan sebagainya, biarkan dia kosong. Save di folder yang sama. Okey, sekarang anda sudah memiliki ketiga-tiga page, landing page, ucapan tahniah dan auto MLM anda. Dan tutorial selepas ini adalah bagaimana kita akan linkkan di antara autoresponder kita ke dalam website yang telah kita miliki ini sebelum kita upload ke dalam website yang telah kita perolehi melalui GDI tersebut. Dan kita akan jumpa lagi. Terima kasih.